Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada sesi video kali ini saya akan membincangkan dan menerangkan tentang komunikasi antara budaya di kalangan rakyat di Malaysia. Malaysia merupakan sebuah negara majmuk yang terdiri daripada kaum Melayu, Cina, India dan pelbagai etnik yang mendiami semenanjung Sabah dan Sarawak. Malaysia boleh dikategorikan sebagai negara membangun. Dan keunikan Malaysia ini menjadi perhatian daripada negara luar. Kerana masyarakat majmuk di Malaysia dapat hidup bersatu padu tanpa tercetusnya perbalahan antara kaum yang memberi impak besar kepada negara. Sejarah telah membuktikan bahawa kemerdekaan tanah Melayu berjaya dihasilkan dengan sikap toleransi dan kerjasama antara kaum yang diketuai oleh Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Dan pada sesi kali ini kita akan membincangkan bagaimana komunikasi antara budaya terjadi di dalam negara ini yang akan mencetuskan impak yang positif kepada negara. Komunikasi bermaksud interaksi antara satu sama lain untuk menyampaikan mesej tertentu. Manakala budaya bermaksud satu set perlakuan yang diperturunkan dan dikongsi dari generasi ke generasi untuk satu kumpulan tertentu dan komunikasi antara budaya bermaksud interaksi antara individu yang berasal daripada kumpulan yang berbeza dan persepsi yang berbeza untuk masing-masing menyampaikan message yang tersendiri dan sebagaimana yang kita tahu perpaduan di Malaysia ini menjadi satu teras yang perlu diperkukuhkan dan ini akan terhasil dengan terjadinya komunikasi antara budaya yang berkesan dan efisien. Kepentingan komunikasi antara budaya yang pertama ialah setiap kaum dapat memahami dan mendalami ilmu pengetahuan antara kaum dan budaya masing-masing. Sebagai contoh kaum Melayu boleh mendalami budaya kaum Cina dan sebaliknya. Dan itulah yang terjadi untuk menghasilkan satu keputusan yang positif di kalangan masyarakat majmuk di Malaysia. Yang kedua ialah Komunikasi antara budaya dapat menerapkan nilai-nilai murni antara masyarakat. Dan yang ketiga, komunikasi antara budaya dapat memberi gambaran yang jelas mengenai sesebuah kaum supaya tidak timbul prasangka dan tanggapan negatif antara satu sama lain. Antara cabaran yang dialami oleh masyarakat di Malaysia untuk mempraktikkan komunikasi antara budaya yang berkesan ialah yang pertama salah faham. Salah faham harus dielakkan dan harus ditangani dengan sebaik mungkin. Kerana ini adalah satu ancilan yang negatif yang boleh memberi kesan yang tidak baik kepada negara. Yang kedua adalah etnocentrik. Etnocentrik bermaksud hanya memandang budaya sendiri yang penting dan tidak menghiraukan budaya orang lain. Dan yang ketiga, cabaran yang ketiga ialah stereotype iaitu mempunyai tanggapan yang negatif terhadap kaum lain. Kesanan komunikasi antara budaya di Malaysia dapat dilihat apabila terjadinya atau terbentuknya masyarakat yang harmoni berbilang kaum dan bersatu padu dan ini akan menghasilkan ekonomi negara berkembang pesat akibat minat pelabur-pelabur asing untuk datang melabur di Malaysia kerana keamanan yang di alami oleh penduduk Malaysia dan yang ketiga Malaysia mendapat penghormatan daripada negara luar antara strategi yang boleh dijalankan untuk memastikan keberkesanan komunikasi antara budaya ialah Kementerian Perpaduan Negara mestilah menerapkan nilai-nilai positif di kalangan pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah has dengan kerjasama Kementerian Pendidikan supaya ibarat melentur buluh biarlah dari rebungnya kerana perpaduan amat penting untuk negara dan sebagai kesimpulannya saya menyeru supaya komunikasi antara budaya di Malaysia terus subur dengan positif dan kita berharap agar tidak ada atau tidak tertetusnya perkara-perkara negatif yang boleh memecah belah kaum, memecah belahkan perpaduan kaum di Malaysia. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.